السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة ليوم الدين أما بعد فيا عباد الله Ittaqullah Usikum wa nafsi bitaqwa Allah Faqad fazal muttaqun Wahai hamba-hamba Allah bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla Dengan kita meningkatkan kefahaman kita tentang agama Memperkuatkan pegangan kita dengan Al-Quran dan Sunnah serta beramal dengan apa yang ditinggalkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka segala arahan dipatuhi, segala larangan dijauhi. Itulah yang dikatakan orang yang bertakwa. Alhamdulillah pada hari ini Jumaat 10 Muharram 1445. Bersamaan dengan 28 Julai 2023 kita diberi tajuk perbincangan tentang isu semasa yang berlegar dalam masyarakat yang tak pernah padam. Tajuknya membangkitkan kewaspadaan umat terhadap ancaman ajaran sesat. Sebagaimana kata para pengkaji ajaran sesat bila dia tumbuh dia tak mati ada kalanya seperti api dalam sekam senyap bila mari angin bertiup kuat nyala balik demikianlah ajaran-ajaran sesat yang berlegar di awal umat seperti timbunya kumpulan khawarij yang menentang Sayyidina Ali radhiyallahu anhu pada saat itu dan timbul juga lawan dia nama dia Syiah yang sangat memuja keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam sebahagiannya kita boleh lihat pada hari ini apa yang dibuat oleh Syiah pada hari 10 Muharram ataupun disebut 10 hari Ashura mengenangi kematian Sayyidina Al-Hussein Ibnu Ali radhiyallahu an jami' sahabah Hari ini hari pukul tubuh Ataupun koyak tubuh Duk panggil Hussein dari pagi-pagi sampai gelap Merangkak di kubur Hussein Dan kumpulan nawasib yang menentang Yang gembira dengan kematian Hussein Hari ini bergembira Hari Ashura mereka bergembira Dengan ritual-ritual yang mereka tetapkan Kita mengatakan kita Ahlus Sunnah pengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah hanya berpuasa pada hari Ashura kerana itu yang diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kita telah peringatkan kepada jemaah puasa pada hari Ashura. Kalau ada lagi yang tak ingat, kita kata itu di antara keajaiban dunia. Orang Yahudi pun tahu hari Ashura, Nasara tahu hari Ashura, orang jahiliah di Mekah pun tahu hari Ashura, awak pengikut ahli sunnah tak tahu hari asyura ini di antara benda ajaib yang berlaku di zaman kita para jemaah sekalian negara Malaysia kita kata bertuah sebab agama Islam merupakan agama persekutuan ataupun disebut dengan nama agama negara Dinuddaulah din lihazih daulah itulah Islam Sebagai sebuah negara yang berdaulat dan bermaruah kesucian dan kemurnian agama Islam sentiasa dipertahankan oleh perlembagaan dan undang-undang di peringkat persekutuan dan negeri walaupun ianya dicabar oleh anti Islam gerakan liberal yang sentiasa memungkitkan isu ini di mahkamah adakalanya mereka juga mendapat tempat Maka kita mengatakan walaupun begitu masih lagi Islam itu sebagai agama persekutuan dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu taala supaya negara kita menjadi negara Islam dengan berlandaskan dinud daulah berdusturul Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sepenuhnya. Maka walaupun begitu apa yang ada kita guna pakai nak tunggu hak tak ada sampai bila nak, nak nak jadi maka kita pakai yang ada sekarang ini maka apa yang dituntut supaya kita laksanakan berdasarkan kepada tuntutan syariat Allah SWT sebut dalam Al-Quran Surah An-Nisa ayat 59 A'udzubillah minasyaitanirajim Ya ayyuhallazina amanu ati'u wa ati'u rasulah wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila wa war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairum wa ahsanu ta'wila artinya wahai orang-orang yang beriman taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasul dua ketaatan mutlak dan juga kepada ulil amri iaitu pemimpin pemerintah sultan dari kalangan kamu mana ketaatan kepada ulil amri tertakluk kepada mereka taat kepada Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Kemudian jika kamu berbantah-bantah berselisihan dalam suatu perkara, maka hendaklah kamu mengembalikannya kepada kitab Allah yakni Al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika kamu benar beriman kepada Allah dan hari akhirat, yang demikian adalah lebih baik bagi kamu dan lebih elok pula kesudahannya Surah An-Nisa ayat 59 Diwasi. Situasi keamanan dan ketenangan beragama yang begitu selesa dinikmati telah mula dicemari dengan unsur-unsur ancaman ajaran sesat yang meresap masuk ke dalam hati dan pemikiran sebahagian daripada umat Islam. Walaupun kita sentiasa meyakini tentang penjagaan dan pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala terhadap agama Islam namun kita tidak seharusnya leka dan lalai dalam mendepani sebarang ancaman terutamanya anasir yang menggugat atau mengancam akidah dan kesucian agama Islam. Para jemaah sekalian, itu kewajipan kita. Cuma timbul soalan dari kalangan masyarakat Bagaimana kita nak mengenali simptom-simptom Itu sebahagian daripada ajaran sesat Untuk kita pasti dan berwaspada terhadap ancaman mereka Maka ringkasnya Ajaran sesat ialah ajaran yang terpesong daripada akidah Atau syariat Islam yang sebenar Yang bercanggah dengan Quran dan Sunnah Dan huraian para ulama Islam yang mu'tabar di kalangan salaful ummah wa khalafuha apabila umat Islam mempunyai ilmu dan pegangan akidah yang kukuh segala diayah dan penyelewengan ajar sesat akan mudah dikenal pasti dan dijauhi seterusnya diambil tindakan oleh pihak yang berkuasa di tempat masing-masing sekarang ni anak pergi solat di sebuah masjid tiba-tiba kita tengok ada buku pelik dekat dengan meja meja tempat Quran dia tulis suhuf Abraham kita kata apa main suhuf -suhu Abraham ni bila kita belek dalam tu rupanya penuh dengan diayah Kristian yang diletak di masjid-masjid yang ada sekarang ni jadi para jemaah kena tengok kalau ada buku pelik-pelik di masjid tu tarik tanya imam-imam, ustaz-ustaz yang berkatan atau pejabat agama dah mula disebar masuk dalam masjid itu yang bercetak yang tak bercetak dalam internet hadis wala haraj sangatlah berbahaya kepada akidah anak-anak kita dan juga kepada akidah orang tua-tua di kalangan kita yang tidak mempelajari ilmu tauhid atau akidah yang benar dalam buku yang dikeluarkan oleh Majlis Agama Islam Kelantan ada buku kecil ya. Tajuk dia Mengenali Ajaran Sesat. Alhamdulillah buku itu saya ada simpan dan kita telah petik sebahagian besar daripada simptom ciri-ciri ajaran sesat itu. Dalam internet tuan-tuan boleh baca dalam web Abu Anas cari ciri-ciri uh, ajaran sesat yang diambil daripada buku yang dikeluarkan oleh uh, Mike Baik, sebagai ringkasan. Antara ciri-ciri ajaran sahab yang telah dikenal pasti ialah yang pertama. Mencemar kesucian Al-Quran. Antara penyelewengan yang dimaksudkan ialah tindakan mempertikaikan kebenaran Quran. Dikata Quran pun tak betul juga. Macam-macam kepahaman yang ada contohnya serta memahami dan membuat pentafsiran batil dia panggil tafsir batiniyah ada Quran zahir ada yang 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 tersembunyi tanpa merujuk kepada ulama tafsir yang muktabar di kalangan ahlus sunnah bahkan ada yang tafsir kul huwallahu hu, tu dengan Muhammad kul huwa Allah Muhammad Allah ini penyelewengan yang sangat nyata dan jelas yang cukup berbahaya kepada kita umat Islam Karena yang menafsirkan itu orang-orang yang ada berlega dalam masyarakat. Ciri-ciri ajaran sesat yang lain antaranya mendakwa kewujudan kitab suci lain selain Al-Quran. Dia kata Quran yang ada di tangan kita ini kecil, Quran lebih besar lagi dengan nama Quran Fatimah ataupun lain-lain yang mendakwa bahawa Quran yang sedia ada tidak lengkap atau mempunyai kekurangan seperti yang didakwa oleh sebahagian daripada pengikut Rafidah ataupun syiah panjang tajuk ni cuma kita ambil poin yang pertama mencemankan suci Al-Quran sama ada menafsirkan Quran dengan cara yang salah memesungkan makna Al-Quran ataupun mempertikaikan undang-undang Al-Quran yang kedua menolak atau tidak menerima hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih yang jelas walaupun terbukti kesahihan hadis-hadis tersebut di sisi para ulama hadis mereka menolak ilmu hadis dan mendakwa semua hadis yang telah dinilai sahih oleh ulama hadis tidak boleh dipercayai kesahihannya bahkan menyalahgunakan ilmu laduni kononnya hadis yang dia pakai ini dia telah tanya terus kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tak payah tanya Bukhari, tak payah tanya Muslim. Mereka sudah mati, kita direct terus pada Nabi. Nabi datang jumpa, memaklumkan bahawa hadis itu sahih. Ini meruntuhkan suatu institusi ilmu hadis yang sangat kukuh untuk mempertahankan sunnah Nabi dan keaslian agama ini daripada dimasuki oleh ajaran-ajaran salah yang direka-reka oleh mereka hadis palsu yang telah mengaku mereka hadir sekian sekian ribu banyaknya yang mereka reka. Bahkan ada di kalangan mereka yang menolak hadis sebagai sumber pengambil hukum dan amalan agama. Apa yang dikenali dengan nama golongan anti hadis. Dia tak mau, dia mau Quran saja. Pahaman atau slogan seperti ini dibawa oleh golongan anti hadis dan golongan yang menolak hadis sebagai hujah. Malangnya ada di kalangan mereka yang beramal dan berhujah Dari sumber-sumber yang boleh digunakan untuk kepentingan diri Seperti mimpi Atau ilham Tuk Guru Ataupun khayalan Ataupun jelmaan syekh dan sebagainya Biasanya hak ni ni, simptom ni Yang akhir ni, Iaitulah orang-orang yang mengaku ahli sunnah Tapi mereka beramal dengan bomoh-bomoh perdukunan Dia ni bahasa jenis Tok Bomoh Apa yang dia buat ni telah diputuskan oleh para ulama Datang melalui mimpi ataupun datang Nabi datang yakazah depan-depan Ada setengah orang tak mengaku tak malu-malu mengaku Nabi datang ke masjid dia Macam-macam dia punya kerenah Nak menjual kedudukan supaya orang percaya maka ini mimpi ilham tok guru khayalan jelmaan syekh dan seumpamanya adalah merupakan salah satu daripada simptom yang pelik kalau ada orang mengajar lagu ini terus maklumkan bahawa ini adalah merupakan ajaran yang yang salah yang ketiga membuat dakwaan atau kenyataan pelik-pelik yang bercanggah dengan usul akidah Islam Contohnya mendakwa diri sendiri Atau individu tertentu sebagai Tuhan Ini keluar dalam tiktok dia kata Nabi itu Tuhan Dia nak mengaku dia sendiri Tuhan Malu juga sebab dia, dia apa pergi ke tandas juga Dia letak Nabi sebagai Tuhan Atau dia sebagai Rasul Mengaku mendakwa menerima wahyu Ataupun ilham dari direct daripada Allah yang masih lagi malu-malu mata mengaku dia sebagai tentera Mahdi yang akhirnya dia akan mendakwa dialah Imam Mahdi yang ditunggu-tunggu sekian lama mengaku mengetahui perkara gaib ini termasuk dalam bak dukun-dukun, ramalan-ramalan tahu benda-benda yang gaib barang orang hilang dan sebagainya mengaku dikurniakan makjizat yang pelik-pelik, boleh terbang naik atas pokok, memiliki kunci syurga, mendakwa diri sebagai maksum, dia tak berdosa sebab dia sudah sampai peringkat hak hakikat, makrifat. Orang lain yang kena solat, dia tak ada masalah, anak murid laki perempuan mari nak cium dia boleh. Jelmaan mana-mana sahabat atau wali. Dia ni jelmaan dari kalangan mereka mampu berhubung terus dengan ruh orang soleh atau malaikat, berkuasa memindahkan bala atau bencana tertentu dan lain-lain. Hebat tu ayah ni ni. Kalau dia tak setuju dengan tempat ni, dia pergi doa, tempat tu jadi musnah. Mari kepala air ke kepala ribu. Macam-macam dia punya dakwaan-dakwaan yang orang akan percaya sebab masyarakat kita ni dia suka kepada benda benda, -benda yang mistik benda-benda yang yang orang panggil luar biasa ni sebab itulah orang mudah percaya kepada bomoh daripada ustaz ustaz duk baca hadis baca Quran tok bomoh cerita benda yang boleh keluar asap yang boleh nampak terbang sana sini maka orang lebih percaya kepada yang tu daripada yang ni ciri yang keempat yang tadi ciri yang pertama tadi bercanggah dengan dengan akidah, usul akidah. Yang keempat, membuat dakwaan atau kenyataan pelik yang bercanggah dengan syariat Islam. Dari bak hukum pekah. Contohnya, menghalalkan nikah batin. Jadi anak murid ini, kalau nak ambil berkat tuan guru, dia berlaku proses nikah batin. Dia dengan tuan guru, ya. Tak ada orang lain dalam bilik nikah sesama mahram boleh nikah anak beranak mengharamkan nikah selain dari ahli kumpulan mereka tak boleh bahkan kalau lah isteri tak mau ikut suami tak asuk kepada guru tadi isteri itu dipaksa cerai saya ada jumpa satu kes realiti seorang hajah ni dia kata ustaz dia bawa suami dia dia suruh tanya kenapa kenapa nak cerai adakah saya derhaka kepada dia adakah saya tak layan dia ada dia kata semua baik belaka tapi dia kena cerai juga sebab tok Syih dia suruh cerai puncanya sebab isteri dia dapat kesan suami ni pergi mengaji ataupun zikir di tempat yang pelik maka isteri dia curiga sebelum terbongkar rahsia tok Syih kata mu ceraikan bini kerana dia tidak berfaedah untukmu jadi alhamdulillah dengan nasihat yang diberi akhirnya mereka insaf dan sedar bahawa itu permainan syaitan mendakwa salat atau amal apa-apa amalan yang disyariatkan hanya memadai dengan niat saja ha, dia panggil salat pakai niat memang kita nak salat kena niat tapi niat tu kita kita salat yang dia ni niat tak salat pakai semaya pakai niat saja mendakwa harus berqiblat selain ke arah Baitullah di Mekah kiblat ke tempat tak sah tak sah dia mendakwa tidak perlu pada syariat kerana telah sampai ke tahap hakikat insan dan lain-lain ah, anak murid semua kena pergi salat oleh kerana tok syekh tok ayah telah memperingkat hakikat aku tak payah semaya lagi sebab dia baca ayat Quran Wa'bud rabbaka hatta yatiyakal yaqin mu kena sembah Allah sehingga yakin aku dah yakin sembah apa lagi ini permainan-permainan syaitan yang menggalabui kepala sebahagian orang. Tanda yang kelima, membuat dakwaan atau kenyataan pelik yang bercanggah dengan akhlak Islam. Seperti dakwaan Allah Ta'ala hanya menilai hati dan batin seseorang tanpa amalan. Mu tak beramal pun tak apa, Tuhan tengok hati mu baik, ahli syurga. Tadi isu bercampur gaul laki-laki perempuan. Bagi Tok Syekh boleh. Yang anak perempuan nak bersalah dengan dia ke nak cium dia ke tak ada masalah. Yang tak boleh yang anak murid. Ada setengah anak murid ni. Bila kita pertikaikan perbuatan tu dia kata apa? Tok Syekh dia ni tengok orang perempuan tak ada rasa apa dah. Jadi bagi dia tengok orang macam tengok kayu je. Macam tengok kambing. Lepas dia buah besar gini. Keluar gambar. Ada Tok Syekh ni pegang budak kecil. Kita pun tanya ni anak siapa ni? Dia kata anak Syekh. Tadi mu kata Syekh tengok perempuan tak tak rasa apa. Ni ada anak. Ih, eh, kita kata mudahnya syaitan memperbodohkan akal kita apabila kita sudah tak asup kepada perkara yang tersebut. Yang keenam, mendakwa wujudnya tangkal azimat air-air jampi ataupun air ataupun objek tertentu yang mempunyai karamat. Nih, mengaku duk jual zikir sekian-sekian. Tapi awak nak zikir kena beli besi ni. Kayu kuning besi ni berapa ratus keping. Letak dalam poket bau tawakal tinggi. Ini semua permainan azimat ahli-ahli bomoh yang mempunyai kepercayaan yang tertentu maka kita mengatakan suatu perkara yang sangat bercanggah dengan Islam. Anak murid beli. Kalau tak saya jual kayu kokar dia tu, kayu tasbih dia sampai tasbih dia pula pelik-pelik. Ni tasbih ni kayu bahtera Nabi Nuh. Oh ni tasbih ni oh, kayu kokar tu biasa dah. Tahtera Nabi Nuh pun ada yang macam-macam dia punya dia punya di ayah habisnya pakat beli. Tak cukup kayu bekah pun dia beli lagi. Nak cerita sebab tak saya jual. Antara jarum halus yang telah dikenal pasti menjadi taktik yang licik Pengamal ajaran Saq ialah menawarkan makanan atau minuman Yang telah diresapi di dengan unsur-unsur syirik Sehir serta bahan-bahan kotor yang lain Mana dia buat sehir, dia bagi makanan kepada anak murid ia menyebabkan anak murid ini, orang panggil terpengaruh dengan dia Maka kita mengatakan inilah satu perkara yang cukup berbahaya Itu di antara ciri-ciri enam contoh Uh, simptom ataupun ciri-ciri nak mengenali ajaran saat berdasarkan ciri-ciri dan keterangan yang diberikan maka di sini dirumuskan beberapa perkara yang perlu diberi perhatian dalam meningkatkan kewaspadaan umat terhadap ajaran saat sebagaimana berikut yang pertama menghindari sikap taasub fanatik membuta tuli ataupun membabi buta kepada seseorang individu atau kumpulan jangan takdis jangan kata tok syekh dia ni suci hak dia kata tu betul belaka sikap taasub merupakan unsur penting mencetuskan perkembangan ajaran sesat permulaan kepada penyembahan berhala berpunca daripada sikap mendewa dan mengagungkan manusia yang akhirnya nama-nama yang disebut dalam Quran Ya'ru, ya itu nama orang soleh akhirnya dijadikan berhala. Ketahuilah Islam mencela ketaksuban melampau terhadap manusia atau kumpulan tertentu. Kita menghormati guru tapi bukan mensucikan guru. Yang kedua menuntut ilmu agama daripada guru-guru dan institusi agama yang bertauliah yang dikenal pasti ajarannya elakkan daripada terpengaruh dengan ajaran yang disampaikan melalui media sosial duk belajar kat TikTok ya hari-hari TikTok mari bulan bulan Muharram ni TikTok keluar lagi duk sebar hadis palsu kita kata ini juga berbahaya hey kita kena ikut dia sebab follower dia juta-juta 1M -juta. dia punya jawab 2M 2 juta dia punya pengikut kita mengatakan tidaklah ramai itu menandakan betul. Tapi ramai itu ramai menunjukkan bahawa ramainya orang yang terpengaruh dengan diayah yang dibawa. Maka jangan terpengaruh dengan ilmu melalui media sosial semata-mata atau guru yang tidak bertauliah ataupun tidak dikenal pasti kesahihan ilmunya berdasarkan kepada maklumat yang jelas. Yang ketiga mengambil sikap berwaspada dan berhati-hati dengan ajaran-ajaran yang meragukan sama ada kumpulan tarekat atau ajaran kebatinan yang melampau dan menyeleweng maka kenal pasti perlakuan luar biasa ahli keluarga yang mengikuti ajaran yang meragukan setiap ahli keluarga harus diingatkan agar menjauhi alam amalan dan ritual yang meragukan nak selawat kena melompat macam-macam menari Elakkan diri daripada mengambil makanan atau minuman yang ditawarkan. Segera laporkan aktiviti keagamaan dan kebatinan yang meragukan kepada pihak berkuasa, pihak berkuasa agama, polis dan lain-lain agensi yang bertanggungjawab. Yang keempat, memperkasakan ilmu pengetahuan akidah di peringkat individu, keluarga, masyarakat dan negara sebagai ketua keluarga kaum muslimin mesti lah berperanan mendidik dan membimbing ahli keluarga yang lain ke arah penghayatan ilmu akidah yang benar selaras dengan kehendak agama. Firman Allah Taala ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum ahlikum nara wahai orang iman peliharalah diri kamu dan keluarga kamu dari neraka yang bahan bakarnya manusia dan dan apa ni berhala ila akhiril ayah surah at-tahrim ayat 6. Semoga kita terus terpelihara dan dilindungi dari sebarang ancaman akidah yang sesat dan batil seterusnya mencapai kejayaan dunia dan akhirat dengan mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain sentiasalah berselawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam Al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima